Assalamualaikum guys. Welcome back to Jatuh Asra Channel. Hi guys. Okay, so hari ni Jaja balik dekat kampung halaman Jaja, iaitu dekat Parit Bunta Perak. Siapa kampung korang dekat Parit Bunta? Mesti ada kan? Kalau ada, korang komen kat bawah. Okay? Okay, so tak ada apa sangat. Jaja nak tunjuk pemandangan kampung Jaja je. So, Jaja sangat-sangat happy sebab dapat balik kampung. Kan, dah 2 tahun tak balik tau. So, tahun ni, hari ni Alhamdulillah lah. Allah bagi rezeki, panjangkan umur boleh balik kan. So, ni dekat halaman belakang kampung Jaja. Dulu lain tau, sekarang dah renovate dah. So ni macam tempat duduk lah kan. Tempat duduk. And ada pokok. Asyik pokok apa ni? Macam pokok. So ada tanaman-tanaman pasa. Okay, tu ni. Ni macam bilik kedua lah. Bilik kedua. Yang tu bilik pertama. Okay, so ni pokok. Apa ni? Pokok kelapa. Orang utara panggil pokok, pokok nyok. Ha, itu. Okay, so lighting on segila. Tiba. Apa khabar orang kampung? Lama sudah tak berjumpa. Minta-minta semuanya di dalam sihat sejahtera. Apa khabar orang kampung? Bilakah dapat berjumpa? Kirimlah berita, janganlah senyap sahaja. Orang kampung merantau mencari ilmu di kota. Orang kampung merantau jauh mencari rezeki di kota. Asal ada kemahuan, semua jadi kenyataan. Cukuplah sampai di sini, lain kali cerita lagi. Doa restu untuk kita, panjang umur kita berjumpa. Orang kampung lama sudah tak berjumpa. Minta-minta semuanya di dalam sihat sejahtera. Apa kabar orang kampung? Bilakah dapat berjumpa? Kirim-kirimlah berita, janganlah senyap sahaja. Nanti balik, nanti lagi. Kemahuan semua jadi kenyataan. Cukuplah sampai di sini, lain kali ceritalah.